perkataan Kak Limek. Okay, kita tunjuk lah hari ni kat dia. Pizu telo Bianca. Kalau tengok pizu telo ni, dia umur pokok ni dalam 5 bulan lebih. Ni dia punya. Yang ni rootstock apa kita pakai? Kita pakai rootstock cinsiang. Kalau kita tengok dia punya pembentukan dia memang cantik lah. Untuk buat rootstock variety-variety yang tengah duduk tok ni. Macam ni gambaran pizu telo bianco, dia agak membujuk sikit. Saiz pun boleh tahan dia lah. Dia agak runcing kat ujung. Harap kat limit dia berpuas hati lah kalau dia boleh tengok secara dekat benda ada ni. Ada yang kata dia macam banana. Oh, kalau okay, macam ikut banana daripada Jepun tu, kita pun ada buat semayan juga. Tapi nanti kita akan update dekat page. Nanti kita compare tengok lah. Haa, kita try compare compare tengok sama ada betul ataupun tak. Okay, sekian. Terima kasih.